Ibu-ibu dan bapak-bapak dari media dan pers yang ditunggu-tunggu, bapak kita, bapak ibu, bapak Joko Widodo dan ibu Iriana telah hadir. Kita panggil ke depan ya. Ibu dan bapak dipersilakan. Kebetulan lagi kosong biliknya, Pak. Ibu tunjukin, Bu. Apa lagi, Pak? Siap. Ibu di sampingnya, Bu. Ibu di sampingnya, Bu. Ibu di samping Bapak. Ya, di sampingnya, Bu. Tunjukin, Pak, Bu. Kayaknya lebar banget. Yo, ayo. Kepada Bapak dan Ibu dipersilakan ke bilik yang kosong. Terima kasih Bapak dan Ibu. Gerak-gerak, Bang. Nah, jauh amat, Pak. Oke. Bisa. Gua wet dikit, Bang. Oke. Siap. Iya, udah, Bang. Ayo. Eh, aman enggak ini gambarnya? Ini gua restart sama gua restart. Ini lagi masih lagi. Lagi. Jadi jangan banyak.
di sini aja ya, tidak ada pergerakan yang berhubung. Ini kelihatan layarnya. Ini gini mas dulu. Yuk. Tembe dong, tembe dong. Tahan, Pak. Oke. Red lagi, oke. Gini. Lagi. Siap. Bu, Pak tunjukin jarinya, Pak. Jari. Pak. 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 P